Okay. Bismillah. Hai. Apa khabar semua? Jadi, ini adalah uh, video pertama di dalam siri kita belajar bahasa Inggeris secara dua bahasa. Uh, jujurnya, saya pun tak tahu jauh mana video ni nak pergi. Saya pun, apa macam orang putih kata, just winging it. Let's see how it goes. Uh, tapi saya... Um, saya cuba untuk uh, buat sebaik mungkin sebab saya betul-betul nak um pelajar di Malaysia ni tak kira level apa uh, pelajar sekolah pelajar universiti ataupun um orang bekerja yang sedang belajar lagi uh, untuk mahir uh, bahasa Inggeris ini uh, jadi um kenapa kenapa ber ria sangat uh, nak nak kena belajar bahasa Inggeris secara betul okey sebelum kita uh, mulakan dengan pembelajaran kita uh, saya nak highlight sedikit ataupun saya nak fokuskan sedikit, kenapa kita perlu uh, belajar bahasa Inggeris ini? Berdasarkan apa yang saya lihat dan juga pada pengalaman saya uh, dah lama uh, bertahun-tahun kerja ni, <coughs> saya lihat <coughs> bahasa Inggeris ini sama ada kita suka ataupun tidak, dia dia adalah bahasa akademia di dunia pada era zaman sekarang ini. Okay, walaupun kalau kita pergi ke Wikipedia kita tanya Uh, what is the most spoken language on planet Earth. Dia akan cakap bahasa Mandarin ke, bahasa Spanyol ke. Tapi secara fizikalnya, secara realitinya, kalau pergi di mana-mana airport di dalam dunia ini, pasti ada sekurang-kurangnya dua bahasa dan di dalam satu bahasa itu mesti bahasa Inggeris. Okay. Kalau kita pergi di airport um, Spanyol, di negara Spain Tak ada tiba-tiba Dia tulis bahasa kedua atau bahasa ketiga itu Jadi bahasa Mandarin Dia tak buat macam tu Pasti bahasa Inggeris Jadi Bahasa Inggeris ni juga Saya perlu Belajar banyak benda Belajar bahasa Arab Belajar Fizik Belajar Matematik Semua itu Uh, bukan saya nak um, rendahkan konten um, ataupun pembelajaran yang ada dalam bahasa Melayu. Tetapi semua benda-benda itu yang saya cakap tadi itu, uh, saya, saya lakukan pembelajarannya di dalam bahasa Inggeris. Okay. Jadi, dengan adanya kemahiran bahasa Inggeris yang bagus, sebenarnya dia membuka jalan yang lebih kepada kita untuk belajar dengan lebih banyak dan juga dapat berinteraksi dengan lebih luas. Okay. jadi banyaklah peluang yang dapat kita kita dapat bukan sekadar bertutur sahaja ya menulis dengan baik di dalam bahasa inggris juga jadi sebab itu saya cuba untuk untuk buat ni eh tergelak pula bukan tertekan benda ini benda virtual kamera saya tak berfungsi dia dengar suara je katunya dia gerak-gerak sini <tuh> um apa kata tadi oh uh, jadi bahasa inggris ni uh, penting lah uh, kita kita belajar dia supaya di kemudian hari dia adalah aset untuk kita dia membolehkan kita untuk belajar tak kiralah nak belajar memasak ke nak belajar bahasa baru ke perantaraan itu medium mediumnya adalah uh, bahasa inggris Okay, <coughs> jadi um boleh ke saya nak ajar bahasa inggris ni Okey, ini adalah disclaimer ataupun penafian. Saya bukan cikgu bahasa Inggeris. Bukan ya. Tetapi, uh, sebagai seorang rakyat Malaysia, pelajar di negara Malaysia yang dah belajar bahasa Inggeris ni sejak mungkin tadi kau dah jahat satu, sampailah habis universiti pun. Saya tengok sebenarnya negara kita ni kurang uh, kemahiran uh, bahasa Inggeris itu kalau setakat nak cakap saya tengok ramai ramai orang cakap bahasa Inggeris memang memang tak ada masalah ialah sebab semua orang tengok Netflix kan cakap never a problem tetapi bila dia jadi sedikit teknikal bila kita hendak gunakan dia secara akademik ataupun untuk kita uh, gunakan bahasa Inggeris itu supaya kita dapat lebih banyak pelajar kita uh, kurang masih kurang di situ lagi Uh, saya bekerja sebagai boleh kata saya kerja sebagai uh, guru jugalah jadi saya dapat ajar uh, student uh, banyak peringkat uh, ada peringkat sekolah peringkat college university apa uh, ni peringkat apa uh, pegawai-pegawai yang bekerja uh, dan juga ibu bapa orang awam uh, banyak <coughs> bukan saya ajar bahasa inggris tapi saya uh, saya ajar uh, benda berkaitan sains. Uh, saya lihat uh, banyak kita ni kurang kemahiran sampai maklumat ada senang di dalam internet sekarang ni pun tak boleh nak hadam tak boleh nak uh, dapat dan gunakan untuk uh, kebaikan sendiri jadi rasa sangat membazirlah di situ sebab kalau kita ada kemahiran bahasa Inggeris yang bagus ni sebenarnya information sangat banyak maklumat sangat banyak di internet yang kita boleh ambil kita boleh olah baru kita boleh jadikan uh, dia sesuatu yang refined maksudnya apa yang kita dah ada ni boleh perbaiki boleh lagi bertambah hebat okay uh, jadi saya nak apa uh, kongsilah cara saya uh, belajar bahasa Inggris saya tak pernah pergi kelas tuition bahasa Inggris uh, bahasa Inggris saya belajar betul-betul setakat sekolah Kemudian universiti, apa yang ada kat universiti je lah. Tak adalah pergi tuition ataupun pergi kelas uh, tambah hajik institut bahasa ke, tak. Uh, tidak, uh, saya tak buat semua tu. Uh, tapi disebabkan saya guna bahasa Inggeris ni setiap hari uh, dan agak extensive sebenarnya. Uh, dan juga saya pernah uh, duduk dengan orang putih, uh, bekerja, belajar dengan orang putih. Uh, lama juga, bertahun-tahun ah uh, tanpa hilang okey kemahiran untuk guna bahasa Melayu alhamdulillah uh, jadi bolehlah saya nak share uh, masa muda-muda dulu macam mana cara saya belajar bahasa Inggeris dia ada strategi dia sebenarnya okey tanpa buang masa lagi uh, ah kejap saya um, apa kalihkan dulu window-window yang tak berkaitan ni mari kita buka uh, window untuk belajar okey <clears throat> bila kita nak belajar apa-apa pun, okay, tak kira lah nak belajar bahasa Inggeris ke, nak belajar buat roti ke, nak belajar apa ni, taranum al-Quran ke, orang yang belajar dan juga orang yang mengajar, dua-dua perlu jelas. Apabila kita telah ada komitmen untuk belajar sesuatu, apa classroom, classroom contract bukan bukanlah macam perjanjian tapi apa yang akan kita dapat daripada belajar itu okey bila saya lihat banyak student tak mahir uh, dalam bahasa Inggeris ni um, daripada tahun ke tahun bila saya tengok beli satu-satu kan antara sebabnya adalah bila belajar bahasa Inggeris tak ditunjukkan sebenarnya untuk mahir bahasa Inggeris ni apa perlu tahu. Okey, sebab itu saya tunjukkan di sini sebenarnya untuk mudah bahasa Inggeris ini dan saya sendiri pun ikut uh, langkah ini uh, walaupun tak ada siapa yang ajar, dia secara automatik aja masa masa um, saya di sekolah uh, dahulu. Ada enam langkah. Okey. Uh, jadi kita kita lihat uh, apa enam langkah ini uh, supaya kita bukan kita nak kata kita nak belajar semua ni serentak. Tidak, tetapi kita ada overview. Kita ada pandangan daripada atas. Oh, luas ini rupanya benda ini supaya kita ada um, anticipation ataupun agakkan benda ni nak perlu pergi jauh mana dan berapa banyak komitmen yang perlu uh, dibuat. Kadang-kadang kita ni tak takut sebab kita tak tahu. Kan? Bila kita dah tak kita tahu, kita akan mula risau dan kita akan lebih berhati-hati dan kita akan lebih uh, Uh, buat benda supaya matlamat tercapai. sebab tu saya cakap benda ni pada mula-mula sekali. Okay. Yang pertama, kita perlu belajar nine parts of speech ataupun word classes. Kita ada kamus kan? Dalam kamus ada beribu-ribu perkataan bahasa Inggeris. Setiap perkataan bahasa Inggeris ini, dia ada jenis dia. Dia ada jenis, dia ada sifat dia. Jadi jenis-jenis dan sifat perkataan ini Uh, kita boleh beri kategori uh, supaya uh, perkataan yang sama jenis itu dikumpulkan sekali supaya nanti kita boleh tahu untuk guna perkataan apa di dalam pembentukan ayat uh, yang stabil. Okey. ada ada sembilan kesemuanya uh, kita tak tengok lagi hari ini, uh, cuma nak bagi tahu saja dulu. Okey. yang keduanya kita belajar uh, verb tenses. Tenses ni dalam bahasa Melayu adalah Kala Iaitu macam penunjuk masa Okay Verb tenses maksudnya Kala bagi kata kerja Apa benda kan Tak susah pun Dia senang fikir macam ini Tenses ataupun kala penunjuk masa ni Kita di dalam bahasa Melayu Kita tak ada tenses tau Tetapi Saya Sangat perasan Kita ada perkataan universal untuk menjadi penunjuk waktu di dalam ayat yang sedang kita uh, cakap atau tuliskan, uh, contohnya uh, kita kalau kita nak kata uh, benda yang lalu tu kita guna perkataan telah uh, saya telah mandi pukul 5 petang tadi, uh, ataupun kita nak cakap uh, sesuatu perkara itu uh, sudah disempurnakan. Uh, dia punya proses. Jadi kita guna perkataan sudah. Saya sudah menyiapkan kerja rumah. Ha. Uh. Kemudian kita boleh juga boleh gunakan perkataan sedang. Maksudnya kita nak tunjuk perkataan itu sedang dilakukan. Uh, setengah berlaku. Okay. Ataupun kalau kita nak cakap benda yang belum jadi lagi, tak akan jadi pada masa hadapan. Tak tahu bila ataupun boleh jadi tahu tapi bukan sekarang. Kita akan gunakan perkataan akan. Jadi perkataan-perkataan universal ini seperti telah, sudah, sedang, akan ini sebenarnya perkataan-perkataan inilah yang menjadi color atau penunjuk masa uh, yang saya rasa sama uh, tahapnya dengan tenses di dalam bahasa Inggeris. Okay? Jadi bila kita sudah mahir um, nine parts of speech dan juga verb tenses, uh, kita baru boleh uh, nak uh, mula untuk tengok macam mana nak membentuk ayat uh, yang yang stabil. Okay, jadi kita lihat macam mana cara untuk membuat ayat uh, sentences. Uh, juga di dalam ayat itu sendiri uh, ada komponen-komponen dia seperti uh, phrases iaitu frasa dan juga clauses iaitu klausa. Okay? okay. Kemudian um, bila kita dah semakin mahir uh, di kedepan kedepan lagi. Uh, kita kita lihat sebenarnya ayat-ayat ayat ini ada yang ber ayat yang bersifat unik maksudnya ada yang ayat yang kita panggil sebagai bersifat conditionals iaitu uh, ayat yang bersyarat ada ayat yang uh, kita panggil sebagai reported speech iaitu cakap uh, cakap pindah apa cakap pindah kan tak apa kejap lagi uh, uh, saya cakap sikit uh, ada passive voice ada quantifiers dan juga ada determiners Okay, alright so Um, reported uh, speech Yang cakap-cakap pindah semua ni uh, Saya tak nak uh, Terangkan panjang lebar lagi sekarang Tapi saya cuma nak cakap Bagusnya kalau kita belajar Dui bahasa Seperti mana kita buat sekarang ni Ada ramai orang kritik Saya tahu uh, Silakan um, Tapi Dia bagi kita Satu kefahaman Yang kita takkan cari Kalau tak ada sebab Iaitu Tata, bah nahu tata bahasa dalam bahasa Melayu tidak semua belajar tapi setakat kita belajar kat sekolah lah. Kalau dekat universiti, dekat college kita tak ambil jurusan bahasa, tak ada siapa yang nak buka buku tentang bahasa Melayu untuk tengok dan bilik kan. Uh, sekurang-kurangnya bila kita belajar bahasa Inggeris kita tahu oh di dalam bahasa Melayu sebenarnya ada juga uh, apa tu uh, perkara yang setara contohnya reported speech ni cakap pindah passive voice ni ragam pasif kemudian ada quantifier iaitu pengkuantiti Perkataan kita gunakan untuk menunjukkan bilangan dan juga uh, penunjuk iaitu uh, determiner. Okay. Yang kelima, uh, bila kita sudah mahir satu, dua, tiga, empat ni, kita uh, cuba bawakan semua sekali ni untuk membentuk ayat yang betul secara grammar. Yang secara tata bahasanya betul dan stabil mengikut hukum tata bahasa. Okay. Dia bahasa Inggeris ni walaupun orang cakap, Uh, kita tulis bahasa Inggeris, kita cakap bahasa Inggeris, uh, bunyi sedap tu, maksudnya betul lah tu. Banyak keadaannya betul. Tetapi, ada benda, dia tak boleh sekadar sedap dengar sahaja. Uh, dikhawatiri, bila kita membentuk ayat, secara menulis ataupun bertutur, jika tidak betul, dikhawatiri akan mengundang salah faham. Okey? Contohnya, Uh, kita nak cakap ayat ayat aktif dan ayat pasif. Mungkin ramai yang uh, mahir dengan perkara apa, uh, subjek ini. Uh, ayat aktifnya Ali makan ikan. Okay. So kalau kita pasifkan ayat itu, sepatutnya dia akan menjadi ikan dimakan oleh Ali. Okay. Kalau kita tak mahir, cakap uh, menggunakan semua hukum tatabahasa ini, saya pernah tengok student tulis oklah uh, macam contoh saya bagi ni tiba-tiba jadi uh, Ali pula dimakan oleh ikan uh, sebab dia dia tak faham uh, sebenarnya siapa dalam ayat itu siapa subjek siapa objek siapa kata kerjanya uh, jadi bila kita tak faham tu kita kita nak main cakap macam um, bunyi macam sedap ni pun mungkin dia tak faham pun sebenarnya uh, apa ni apa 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 fungsi ayat tu sebenarnya nak cakap pasal apa okey jadi, um, bagus jika tahu tata bahasa dan hukum tata bahasa ni supaya ayat stabil boleh difahami dan tidak berlaku salah faham. Okay. Dan akhir sekali kita akan uh, belajar sikit macam mana nak tulis uh, nombor. Uh, bukan nombor 1, 2, 3. 1, 2, 3 tu nombor yang uh, kompleks macam 300,000, uh, 2 trilion, 560,000, 36 uh, di dalam bahasa Inggeris dan juga ini lebih penting sebenarnya punctuation marks iaitu tanda baca ingat macam ni ya uh, di dalam bahasa inggris ayat yang sama perkataan yang sama tetapi jika kita letak punctuation mark atau tanda baca seperti koma nokta, titik bertindih ataupun quotation marks kita jika kita ubah kedudukan kedudukan, kedudukan uh, tanda baca ini ia boleh ubah juga maksud ayat yang kita nak sampaikan tu. Jadi uh, penggunaan punctuation marks ataupun tanda baca ini memang sangat penting. Okay, alright. Sebelum kita uh, pergi uh, uh, kepada nine parts of speech, uh, kita akan buat video uh, yang akan datang. Um, nak belajar bahasa apa? Tak kira lah, belajar bahasa Turki ke bahasa uh, bahasa Jepun ke, kena gunakan apa ni dictionary kamus okay jadi belajar gunakan uh, uh, dictionary atau kamus dengan cara yang betul uh, tak bukan maksudnya kena guna uh, kamus gedah besar-besar ni tak sekarang ni semua dah online senang dekat telefon boleh download je apps tu uh, uh, tulis dictionary dekat Play Store tu ha huh, beribu ada uh, dictionary online hmm. cuma apa yang saya nak tekan kat sini jika kita pakai dictionary ni dapat maksud atau definasi itu satu hal. Kita nak kena lihat sekarang ni jenis perkataan itu, sifat perkataan itu. Okay, macam apa yang dilabelkan di sini. Okay, sebab kadang-kadang ada perkataan itu, uh, contohnya kita tahu dia adalah noun, kata nama. Tapi dia ada ni, tiba masculine pula. Bahasa Inggeris ni dia macam bahasa Arab, bagi siapa yang belajar bahasa Arab. Perkataan-perkataan um, ada dia punya gender atau jantina ada perkataan yang uh, bersifat uh, masculine yang bersifat jantan ada perkataan yang bersifat feminine yang bersifat betina dan juga ada perkataan yang dia tak ada sifat dia atas dia neutral jadi kita panggil sebagai gender neutral words Okay. jadi benda ni penting uh, mari kita lihat contoh satu a uh, additional online contohnya kalau kita boleh pergi kat sini dictionary.cambridge.org Okay, boleh carilah perkataannya. Katakanlah kita nak cari perkataan um, pencil. Ah, tekan kat situ pencil. Okay. Okay. Tengok perkataan pencil ni. Tengok dia bagi tahu kat sini apa. Benda ni kena, ketika belajar bahasa Inggeris, nak belajar secara betul dari mula pay attention ataupun perhatikan jenis dia. Pencil ni adalah sejenis noun iaitu salah satu daripada perkara di dalam ini nine parts of speech ni. Okay, salah satu uh, bahagian di dalam sembilan uh, kelas perkataan adalah noun iaitu kata nama. Okay, nah, jadi sebab itu penting untuk kita tahu. Okay, Lepas tu di dalam di dalam uh, kotak ni dibagi tahu pula C atau U. C ni maksudnya countable, maksudnya uh, pencil ni kita boleh kira lah. Or U, U ni uncountable maksudnya uh, bukan nak kata tak boleh kira tetapi pensel ini tidak ada bentuk majmuk banyak ke satu ke ejaannya masih p e n c i l jadi boleh tekan tadi c o u tu boleh tengok kat sini sini apa maksudnya countable iaitu kata nama boleh kira u uncountable ataupun singular noun kata nama tunggal Ah uh, maksudnya perkataan dia tu kita nak, kalau dia bersifat majmuk Masih ejaan yang sama Okay Lepas tu kita boleh tekan pula ni uh, Bahasa Inggeris ni uh, Ikut Ikut uh, Kawasan Ada kawasan yang Cara sebutan Ataupun pronunciation uh, Berbeza uh, Tak semua perkataan Tetapi ada banyak juga perkataan Jadi boleh klik kat sini Dengar UK panggil apa Pencil Pencil US Pencil Ha, sama je bunyi dia tapi ada perkataan lain contohnya uh, kita tengok ni perkataan ni uh, pasu bunga kita tengok orang UK panggil uh, sebut macam mana vase vase US pula vase, vase. jadi lain tu uh, bunyi dia lain uh, tapi sebenarnya dia duduk uh, merujuk kepada pasu bunga yang sama Okay. Jadi kita boleh tengok uh, kalau online senanglah boleh tekan aja gambar speaker ni ataupun kita gunakan uh, formula untuk uh, uh pronunciation di sini yang ada kat sini. Okey. Vas, vase, vase okey. Dan dan sebagainya. Okey. Alright. Um okay, jadi um, uh, setakat itu sahaja untuk hari ini. Um, uh, uh, video yang berikutnya kita akan lihat um, uh, uh, pengenalan kepada sembilan parts of speech dan apakah strategi kita nak nak belajar. Okay. Kita akan belajar satu-satu ni dan hopefully insyaAllah uh, semua orang semakin mahir dan semua orang dapat uh, dapat manfaat daripada uh, berjaya uh, berkemahiran tinggi dengan bahasa Inggeris. Okay. Itu sahaja untuk hari ni. Terima kasih. Uh, jumpa lagi. Bye.